Sah bergelar suami isteri kenali Taylor Dome, isteri kepada bintang Twilight, Taylor Lautner. Bintang terkenal Twilight, Taylor Lautner akhirnya menamatkan zaman bujangnya pada 11 November yang lalu di Estate Wines, California. Majlis perkahwinan mereka diadakan secara tertutup dan dihadiri oleh hanya 100 tetamu termasuk ahli keluarga dan rakan-rakan terdekat. Taylor Lautner dan Taylor Dome mula menjalinkan hubungan pada tahun 2018 dan setelah 4 tahun bercinta, pada November 2021, Lautner memuat naik sekeping gambar lamaran beliau kepada teman wanitanya itu di laman Instagram miliknya. Jadi, ramai yang tanya-tanya siapakah isteri Taylor Lautner ini sebenarnya? Ini adalah 5 fakta mengenai Taylor Dome. Nombor 1, Taylor Dome merupakan seorang jururawat berdaftar. Ramai yang menyangka Taylor Lautner mengahwini seorang selebriti, namun sebaliknya beliau adalah seorang jururawat berdaftar. Selepas menamatkan pengajiannya pada tahun 2019, Dome menjadi jururawat berdaftar dan dia juga turut berterima kasih kepada Lautner kerana menyokongnya sepanjang beliau menuntut sebagai pelajar medik. Nombor 2, seorang pejuang kesihatan mental. Bukan sahaja seorang jururawat, Dome juga merupakan seorang pempengaruh media sosial yang memfokuskan kepada penjagaan diri dan juga kesihatan mental. Pada Januari 2022, Dome melancarkan Lemons by Tay, sebuah laman web yang mempromosikan penjagaan diri dan kesihatan mental. Nombor 3, mereka bertemu melalui kakak Taylor Lautner. Dome merupakan kawan rapat kepada kakak Taylor Lautner iaitu Makena Moore, dan pelakon terkenal Hollywood ini turut memberi kredit kepada kakaknya kerana memperkenalkan mereka berdua. Nombor 4, Dome merupakan penyokong terbesar Lautner. Walaupun beliau tidak berada dalam industri hiburan, Dome sangat menyokong karier suaminya. Pada April 2022, Dome dan Lautner menghadiri acara karpet merah bersama dan beliau membuat naik sebuah gambar bersama Lautner. Nombor 5, Dome juga merupakan peminat filem Twilight. Walaupun Dome dan Lautner bertemu beberapa tahun yang lalu, Dome mengenali bintang Twilight itu sebelum perkenalan mereka berdua. Lautner juga turut mengakuinya pada program The Kelly Clarkson Show bahawa isterinya itu merupakan peminat filem Twilight.